cakap, mengapa kita 9 tahun kita tak boleh selesai. Kita tahu ini diwariskan oleh BN 50 tahun. Bukan senang untuk masalah 50 tahun diselesaikan dalam 9 tahun. 前朝政府国政执政 50年 留下来的烂摊子不是9年的时间就可以收拾好的。林冠英表示，州内存在的非法工厂、非法小贩的事，来源已久，可不是一朝一夕就可以解决。 Kita perlukan sikit masa. Nah, kita kena bertimbang rasa kerana ini manusia. Ini dia ada keluarga. Kita kena buat secara bertimbang rasa. Okeylah, kalau ini nak kritik-kritik, saya terima kritikan. 他重申，宾州政府对于08年之前就存在的非法工厂和小贩问题，都是采取不对付政策。如果改变政策取缔的话，那国政是否准备好接招？ Sekiranya berkuasa, puluhan ribu yang haram semua akan dihapuskan sama sekali. Beranikah anda cakap demikian? Kalau anda tak berani cakap demikian, apakah dasar Barisan Nasional yang lain daripada Kerajaan Negeri Pakatan? So sekiranya tak boleh jawab, janganlah kritik. 林冠英要前朝政府正面回应这一道问题，好让宾州人民在来届大选好做选择。另一方面，针对宾州5个县内被只有超过200间非法工厂这件事，反贪会副主席阿詹巴基表示，一旦有证据显示当中有涉贪滥权，反贪会将会展开调查。